Pagi tuan, saya Muhammad Nur Azhan Mahamdan, anggota Kor Sispa UPM, sedia menjalankan tugas tuan. Kuat, bergerak ke kanan, kanan, sing. Kuat, bergerak ke kiri, belakang, sing. Kuat, bergerak ke belakang, kiri, sing. Kuat, bergerak ke hadapan, ke belakang, sing. Hentak kaki, 10, 1, 2. Hentak kaki, mula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Hormat, hormat ke hadapan. Hormat, cek. 1, 2, 2, hormat, 2, potong. 2, hormat, 2, potong. 2, pusing, 2, hentak, 2, maju. Hormat, dua potong, dua pusing, dua hentak, dua maju.